Sekejap, Okay, Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat malam. Uh, berjumpa kita pada kali ini. Uh, sesi santai bersama uh, Nazatuyuh. Untuk uh, sesi pada malam ini, kita agak berbeza sedikit. Sebelum sesi-sesi uh, yang sebelum ini, kita berkongsi dengan uh, pensyarah, dengan cikgu Tapi pada sesi kali ini Kita bawakan uh, agak istimewa sedikit Mereka uh, yang mengalami sendiri pengalaman uh, Merujuk kepada tajuk yang kita nak bincang hari ini Iaitu belajar secara dalam talian Ataupun pembelajaran online Iaitu Uh, tiga orang pelajar tiga-tiga uh, pelajar ni sebenarnya adalah bekas pelajar Kolej uh, Matrikulasi Labuan ada yang baru saja menghabiskan uh, pembelajaran mereka di KML dan yang satu lagi tu adalah yang hampir satu tahun uh, sudah meninggalkan KML sekarang ni belajar di uh, IPT, di universiti jadi a uh, tanpa melengahkan masa, okay untuk sesi malam ini, sesi santai kita pada malam ini uh, di saya rasa di tepi ruangan tu kita ada ruangan komen a uh, audien yang yang apa datang meng, melihat apa sesi perkonsert pada malam ini kalau nak uh, mungkin nak tanya soalan ke ataupun nak bertanya ataupun nak memberi pendapat ke atau mungkin kawan lama daripada bekas ataupun geng-geng alumni KML so boleh mungkin boleh ucapkan hi ke ataupun ucap salam ke dan sebagainya ok uh, jadi yang pertama saya memperkenalkan dulu seorang gadis ah, okay, kita ada malam ni kita ada Dua orang jejaka dan satu orang uh, gadis lah. ha? Iaitu uh, Cik Akilah okay? So Cik Akilah ni uh, Saya ingat saya tak perlu baca biodata dia secara ringkas Saya akan uh, beri Kepada Cik Akilah untuk uh, bicara sedikit Berkenaan dengan, saya ringkas biodata dia, so saya memperkenalkan uh, Panel kita yang pertama iaitu Cik Akila. Kita beri tepukan kepada Cik Akila. Okey, Cik Akila. Mungkin secara ringkas pengenalan, mungkin apa buat sekarang ni kan. Okey, silakan. Um, Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada Senaza dan um, penonton yang de dekat live sekarang. Um, nama saya Siti Akila binti Rusli, merupakan bekas pelajar Kolej Matrikulasi Labuan um, um, asal daripada Labuan, asal daripada Labuan sendiri um, dulu di Kolej uh, Matrikulasi Labuan um, merupakan um, pelajar modul 2 um, program dalam program satu, satu tahun. So, malam ni uh, merupakan live um, um, pengalaman saya sendiri macam mana saya belajar um, ataupun uh, sedikit perkongsian Selama saya um, menjalani program um, belajar atas talian So malam ni boleh bertanya kepada penonton semua Bolehlah bertanya soalan um, um, uh, Beri komen di ruangan komen dan itu sahajalah Okay terima kasih Kita Banyak lagi lepas ni kita akan bertanya kepada Akilah nanti Okey, uh, kalau kita tengok dekat ruangan komen tu mungkin kawan Akilah kot. Ida, si Valerie ya, ah. Valerie ni kawan si sangat si Ryan ya, eh, bekas pelajar saya. Okey, uh, okey, panel kita yang kedua. Okey, yang kedua yang kita dat datang khas pada malam ini, kalau Akilah tadi daripada Labuan, sebelah rumah saya sahaja. Okey, yang kedua ni jauh di hujung sana daripada sempurna Abdul Rahman de handsome. Okey ini. In. Ya yeah, okey Abdul Rahman eh. Huh? So Abdul Rahman Abdul Rahman. Okey. Thank mm -hmm. you. Hola, hola, testing. baik lagi. Hello, hello, hello. Testing mic. Mike. Baiklah kita ada masalah teknikal seketika buat seketika ini kita masih menanti senaza dan panel-panel lain. teknikal ketika buat sekejap ini kita masih menanti senazah dan panel-panel lain Berhaman ya? dengan? Lalu Rahman? Sir? Dengar oh, suara saya? Dengar suara Ah, aku boleh terus teruskan, perkenalkan diri Teruskan saja, kami dengar suara kamu Oh, baiklah Tasha. Okey, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, nama saya Abdurrahman bin Syamsul uh, daripada Sempurna Sabah. Uh, saya merupakan uh, alumni Kolej Matrikulasi Labuan bagi sesi 2019 dan 2020 tahun lepas. Dan saya juga merupakan uh, pelajar se-Nazaruddin, se-yang handsome, maskulin. Dan untuk malam ini, uh, saya akan memberi perkongsian serba sedikit tentang pengalaman saya sendiri uh, semasa Uh, belajar dalam atas talian dan untuk mengetahui lebih lanjut teruskan bersama kami kita akan banyak kupaskan perkara-perkara menarik dan setia bersama kami insyaallah hello hello uh, hello hello okay uh. Okay, hi. Uh, nama saya Dan Rain Yong. Saya uh, ex Camel sesi 2017-18 dan saya juga uh, ex student Se Nazarudin. Okay, uh, uh, hope you guys enjoy kami punya live hari ini. Okay, itu saja dari saya. kepada soalan yang saya tanya. Okey, saya akan bermula dengan uh, soalan yang pertama di mana soalan-soalan yang ini sebenarnya adalah hasil daripada soal selidik yang saya laksanakan uh, ke atas uh, kumpulan pelajar. Satu kumpulan pelajar daripada Perang Universiti tingkatan 6 dan uh, kumpulan pelajar uh, Perang Universiti Matrikulasi hasil kajian. Jadi antara dapatan kajian ya ada dapatan yang menarik kerana dapat uh, dapatan menarik ini penting ya terutama kepada kami sebagai uh, tenaga pengajar. So saya nak dengar. Boleh dengar suara saya? Hello. Boleh test? Uh, boleh boleh Abdul Rahman boleh dengar? Rayyan boleh dengar suara saya? Saya dengar. Saya? Yes, ah okey okey. Cuba test mic kamu. Boleh sir. Boleh, sir. Ah, Rahman boleh? Clear clear clear. Deng dengar boleh. Uh, boleh. Jangan kamu mute. Uh, kamu punya ah okey dengar uh, ya, Dengan mute dengar mute mute kamu mute tu saya nampak kamu mute ah, okey buka suara dengan suara saya Akila Akila dengar suara saya Akila okey tak apa saya akan pergi kepada Abdul Rahman dulu okey uh, saya akan kongsi uh, dapatan ini ah uh, yang mana soal selidik ini dilaksanakan berdasarkan kepada pengalaman pelajar belajar secara atas talian okey ah uh, yang pertama Okey hasil dapatan saya akan kongsi ya a uh, screen saya. Screen saya ni merujukkan a uh, dapatan soal soal selidik yang mana berkaitan dengan pembelajaran di atas talian. Okey, boleh nampak screen saya? Boleh, sir. Boleh, Pak. Boleh kan? Okey, di mana a uh, saya nak merujuk, dia uh, soal selidik ni dia merangkumi lebih kurang 50 soalan. Di mana soalan ini Berkaitan dengan pembelajaran atas talian, bagaimana pengalaman pelajar sepanjang dia belajar menggunakan uh, mungkin menggunakan Google Classroom, menggunakan apa alatan-alatan uh, seperti apa uh, sorry aplikasi-aplikasi uh, seperti Google Meet, Zoom, Webex dan sebagainya. Jadi betul Sir, betul. Yang nombor okey ya, uh, yang nombor tiga tu, okay, saya dapati uh, soalan itu tanya. Saya suka belajar semua mata pelajaran Secara dalam talian Jadi harapan Dengan normal baru ni Kita mahu pelajar sepatutnya uh, Dia punya level dia tu Di angka lima Maksudnya sangat setuju Tapi dapatan dia tu saya tengok Di nombor tiga Nombor tiga ni, dia macam was-was Boleh ke tak boleh Jadi Abdul Rahman Apa pendapat kamu Baik right, sir Okay Abdul Rahman oh, saya Okey, uh, Okay Terima kasih atas okay, soalan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, uh, berkenaan dengan respon uh, apabila yeah. disuruh ataupun berkenaan dengan pembelajaran atas talian sebenarnya uh, pada pendapat saya saya sangat setuju. Sangat sangat setuju dan saya yakin uh, kebanyakan daripada pelajar 99.0% uh, daripada pelajar pun akan setuju bahawa pembelajaran secara atas talian ini baik dan kami setuju. Uh, ada beberapa sebab kenapa saya setuju sebenarnya pembelajaran secara atas talian ni dia melibatkan keselesaan seorang pelajar kami sebagai seorang pelajar bila diajak untuk belajar secara atas talian kami boleh duduk dalam keselesaan sendiri uh, pada kedudukan keselesaan masing-masing jadi ia akan memberikan kami satu keadaan yang selesa dan membuatkan kami senang belajar uh, senang memberikan tumpuan kepada pensyarah jadi uh, respon respon saya bagi uh, pembelajaran atas talian ini adalah 100% uh, uh, iya dan saya setuju dan saya yakin setiap daripada pelajar pun akan setuju bahawa pembelajaran atas talian ini sangat membantu kepada pelajar. Terima Tapi Abang Rahman, berdasarkan yes. pada dapatan itu, uh, dia hmm. angka soal selidik itu dia tak letak angka tadi eh, angka empat dia hmm. macam lima puluh lima puluh macam pelajar tu tak yakin oh. tapi apa yang Abdul Rahman cakap memang bukan bukan buk memang ikhlas ya eh? tak ada rasa yeah, macam ikhlas ikhlas <laughs> ikhlas ya eh? mengikut, mengikut <laughs> ikhlas, pengalaman, eh? sendiri, sih. <laughs> pengalaman sendiri saya pengalaman eh? sendiri ya okey yes. saya nak pergi ke ah, Okay okey saya nak pergi kepada okey Ryan pula okey Ryan uh, ah, kepada Bersul. tadi bekas saya sudah mengalami pengalaman di kolej matrikulasi lepas tu pergi ke universiti. Dan universiti pun ya, saya dah bagi tahu um, belajar juga ada pelajar di atas talian. Ya, sir. Selalu, sir. Selalu. Uh, selalu. Eh. Jadi uh, soalan saya, uh, uh, yakinkah uh, ataupun macam berkesankah kalau belajar atas talian berbanding dengan kelas biasa pergi ke lecture, pensyarah di depan. Sekarang ini pensyarah itu di dalam komputer ataupun dekat channel YouTube. Okay uh, Ryan, macam mana pendapat? Okay. Uh, bagi saya, ya, ya lebih berkesan sahaja. Hal ini kerana apa-apa uh, permasalahan boleh terus direct PM kepada guru melalui platform media sosial uh, seperti WhatsApp yang sering kita gunakan. Di samping itu juga uh, guru juga akan menetapkan suatu tarikh dan masa yang sesuai untuk berhubung secara dalam talian kepada seluruh kelas dengan menggunakan uh, aplikasi Google seperti Google Meet. Selain daripada daripada itu juga hmm. saya apabila pelajar terlepas dengan pembelajaran atas talian bersama guru okay. atas faktor-faktor masalah internet hmm. yang tidak dapat dielakkan. Okay. Uh, pelajar sebegini uh, tidak akan diabaikan kerana hmm. pembelajaran itu akan direkam. Jadi ia dapat dilihat semula selepas saja tamat sesi pembelajaran tersebut. Dan hmm. hal ini kerana kebanyakan pelajar terlupa juga atau uh, atau tidak dapat mengikuti pembelajaran tersebut kerana mereka meng, mereka mengikuti mengikuti kelas tetapi mereka membuat perkara lain seperti berjalan-jalan, tidur rasa. Hmm. orang hanya itulah tapi sesuailah dengan dia lebih mudah untuk berinteraksi dengan guru-guru lah. Okey, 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 okey. Jadi macam Ryan cakap tadi, uh, saya tertarik. Maksudnya masa tu fleksibel. Mungkin uh, mungkin katalah uh, ya, masa saya tu fleksibel. fleksibel sir. kan? Katalah saya masa tu tertidur, tapi oleh kerana benda tu mungkin dalam bentuk rakaman atau benda tu dekat mungkin kat channel YouTube ke ataupun dirakam benda tu. Ya, sir boleh dia tengok balik. Itu ada, ada kelebihan kan? Maksudnya ada kelebihan Ya kelebihan. Maksudnya kalau kelas biasa kalau kita tak hadir habislah satu jam tu kan. Ah okey. Yes, okay. tapi dia dah hadir dia se, dia dah buat attendance. Ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah, buat attendance yeah. pada masa yang tertentu supaya boleh... yeah, boleh. Yeah. Ya. Yeah. Hmm. Okey, jadi kalau saya tanya dengan Ryan, uh, memang tak ada masalah kalau kelas itu diadakan secara dalam talian ataupun online. Tak ah, tidak masalah se. Cuma tak masalah in akses internet jasa. Ah, yang tu ada like, soalan nanti. Uh, ha, kita bincang okay. nanti. Ha, okey okey. Okey. Okey, Aqilah, suruh dengar dengar suara saya, Akilah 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 Boleh dengar suara saya? Boleh. Okey, Aqilah. Ah, uh, jadi yang yang soalan yang pertama tadi, eh uh, berasa kepada seas lidik, uh, sepatutnya boleh ditanya eh uh, pelajar be belajar secara atas talian, sepatutnya uh, apa yang kita nak kalau boleh dia punya tahap dia tu tahap yang agak tinggi. Tapi berdasarkan pada soal asidik yang kita laksanakan, dia punya tahapnya tu seumpama so, 50-50. Seumpama so, pelajar tu eh yakin ke tak yakin kalau belajar atas talian? mana mungkin lebih yakin kalau cikgu berada seperti kelas fizikal biasa masuk kelas kan? Terus sekarang ni cikgu tu berada di di dalam komputer dia dia di dalam dia apa di depan skrin di dalam skrin so uh, macam mana akilah um okay. kalau respon saya berkenaan dengan belajar secara atas talian hmm. saya mula-mulanya agak setuju sebab um, sebelum PKP sebelum PKP berlakunya PKP um, di Kemel pun akhir-akhir um, pun sudah habis syllabus jadi Um, untuk belajar atas talian tu saya suka saya sorang nak sebab boleh ulang kaji boleh um, berbincang dengan lecturer tapi saya kurang bersetuju sebab saya nak boleh berdepan dengan lecturer saya nak boleh tanya soalan secara direct dan bila sebagai contoh lecturer um, menerangkan tentang sesuatu um, kalau di kelas lecturer boleh bagi contoh tunjukkan um, video, tunjukkan, tulis dekat papan putih. Tapi kalau um, ada setengah lecturer yang se -se -um, hanya bagi soalan, hanya bagi gambar biasa. Jadi um, tidak semua pelajar boleh berimajinasi yang seperti lecturer cerita. Cuma kalau secara atas talian ni um, student lebih santai untuk belajar berbanding di kelas. Berbanding di di college ataupun di mana-mana dia mm, ber sebagai contoh perlu berpakaian formal, ber perlu pakai pakai kat tapi kalau di atas talian, belajar lebih santai untuk belajar. Cuma saya, saya tidak berapa setuju eh saya saya tidak berapa minat untuk belajar talian sebab saya tidak boleh berkomunikasi dengan eh, ber, saya tidak boleh berkomunikasi dengan dengan baik senres talen dengan, dengan um, secara direct sebab banyak student yang perlukan masa untuk bertanya lecture bukan seorang sejak student kan. Jadi um, kalau saya saya um, saya lagi minat dalam kelas berbanding atas talian. Hmm, so, okay. Saya rasa yang antara yang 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 kurangkan dia punya tahap tinggi itu salah satu saya rasa Akilah kan. Tapi Akilah, kamu nanti akan masuk universiti. So bayangkanlah jika kamu masuk universiti itu hmm. So, mungkin 70% dengan nombor baru ni semua tu bahan tu dia letak secara hmm. atas talian. Uh, so mau tidak uh. mahu nombor baru tu perlu kita hadapi juga kan? Ya. Yeah. Ha. Uh. Bersedia kan? Bersedia insyaAllah InsyaAllah kan Okay eh? Okay so Jadi kita dah Dengar eh Pusingan pertama Soalan itu Okay berkaitan dengan uh, Apa uh, Soal dapatan soal selidik Jadi saya akan pergi kepada uh, Saya akan berkongsi lagi uh, Dapatan soal, uh, soal selidik Okay iaitu kita akan tengok berkenaan dengan Okay Okay, yang ke sebelas ya Kita tarik juga sini Tapi yang ke sebelas ni uh, Saya berpendapat lebih mudah berinteraksi Dengan guru secara dalam talian Sebenarnya uh, Mungkin jawapan tadi yang diceritakan oleh Abdul Rahman, Raya dengan Akilah tadi mungkin ada Cuma saya nak detailkan sedikit Kerana dapatan daripada soal selidik ni Ya sama juga Macam 50-50 Tidak pasti juga ni Ramai eh Daripada 68 respon 36.8% Mengatakan dia macam 50-50 Saya berpendapat lebih mudah berinteraksi dengan guru Secara dalam talian Okay, saya nak Apa, nak pergi kepada Balik kepada Abdul Rahman Okay Okay, Abdul Rahman So sekarang ni, kalau kita tengok dalam kelas fizikal aa, Dalam kelas fizikal biasa Maksudnya, Abdul Rahman Jumpa dengan uh, pensyarah Ataupun dengan cikgu, face to face Okay, jadi Err uh, kalau berbanding dengan, kalau berjumpa dengan uh, pensyarah secara, uh, sekarang kamu bercakap dengan saya, saya mengajar kamu kan. So, mm -hmm. uh, Abdul Rahman, bagaimana yes, uh, situasi ni kamu boleh kamu boleh kongsi sedikit eh, sepanjang kamu uh, pengalaman eh, belajar secara atas uh, dalam talian ini. Okay, Abdul Rahman. Baik, sir. Baik sir. terima kasih, sir. Okey berkenaan okay. dengan interaksi dengan pensyarah guru di atas talian ni sebenarnya saya saya rasa lebih senang berbanding di kelas. Uh, sebabkan uh, ada di kalangan pelajar ni yang tidak mempunyai tahap confident yang tinggi untuk mengemukakan soalan secara berhadapan dengan pensyarah. Dan di alam maya ni berbeza, secara atas talian ni dia berbeza sebab pensyarah tidak berada di hadapan sebenarnya walaupun uh, syara ada di hadapan di alam maya. Jadi confident untuk menganjurkan soalan kepada pelajar-pelajar yang tidak berani dalam kelas tu, saya rasa dalam secara atas talian mereka akan agak berani sedikit untuk menganjurkan soalan kepada pensyarah. Kan kadang-kadang dalam kelas uh, kami sebagai pelajar kadang-kadang ada pelajar ni yang membagi tahu uh, cuba tanya soalan ni, cuba tanya soalan ni kepada saya, tanya soalan ni kepada Miss. Mereka tidak berani. Tetapi uh, bila dibawa kepada secara atas talian mereka berani menghancurkan soalan kerana pensyarat itu tidak berada hati hadapan betul-betul. Jadi saya rasa interaksi dalam uh, pembelajaran atas talian ni agak lebih senang dan lagi lagi memudahkanlah kepada pelajar-pelajar terutama sekali kepada pelajar yang tidak berani uh, bercakap di dalam kelas. Okey, ya? saya sebenarnya best <laughs> uh, apa yang dicakap oleh Abraham Rahman tadi memang saya berlaku pengalaman saya sebagai seorang, apa pensyarah seorang cikgu Memang, yeah. kalau di atas talian, kita boleh nampak ciri sebenar pelajar kita di dalam kelas. Yang Kalau dalam kelas kalau biasa tu kan, dia senyap saja di belakang ataupun selalu sembunyi-sembunyi. Tetapi, dia ada dua. Satu dalam guru WhatsApp, selalu bising-bising. Tapi dalam kelas dia, yeah. sama juga. Bila kita buat kelas online, macam saya buat dengan kelas Google Meet. Eh? Ya, yeah, nampak jelas ya. Eh? Uh, mereka mereka yang agak pasif di dalam kelas itu kalau dalam online ada kelebihan dia dia ha. agak orang kata agak agresif sedikit. Kerana agresif sedikit. macam Rahman cakap tadi kan. Okey uh, uh, apa oleh kerana walaupun dia tahu secara live pensyarah dia tu berada di depan dia tetapi bukan berada di depan dia. Hmm. Jadi dia <laughs> macam lebih <Yes. laughs> betul tak Rahman? Lebih berani. Eh? Yes, lebih berani. Yes. Ya, yes. satu kelebihan yes. eh. Okay, okay, okay. Yeah. Saya nak saya nak balik kepada kepada okey Ryan. Okay, Ryan. Eh? Okay. Ryan uh, saya rasa ada setengah tu dah dijawab oleh Ryan tadi. Karena kalau saya tengok memang Ryan begitu yakin uh, kelas di atas talian. Uh, uh, berdasarkan uh, uh, berdasarkan kepada apa pernyataan? Saya nak balik kepada pernyataan uh, apa uh, Abdul Rahman tadi. Yes, pelajar yang uh, pelajar dia lebih berani apabila dia berhadapan dengan pensyarah dia Ataupun cikgu dia Kalau dia atas talian Berbanding dengan kalau dia betul-betul Face to face di depan mata dia uh, Pendapat Ryan? Uh, ya, memang, memang betul dengan itu Sebab Mereka dapat uh, Menyesuaikan diri mereka uh, tam Mereka dapat menyesuaikan diri mereka Tanpa uh, Ragu-ragu Sebab Uh, uh, kalau nampak orang memang ragu-ragu, mas. Oke. Oke. Balik kepada soalan. Ya yeah, yeah. uh, Seperti yang saya katakan tadi tentang uh, ia lebih mudah berinteraksi dengan guru secara dalam tarian. Uh, sememangnya uh, pada pendapat saya sendiri dan yang saya sedang alami. Uh, ya mudah uh, pembelajaran atas dalam talian ini mudah uh, sangat mudah kerana apa tu sah plus sah jawab sah okay terputus kejap apa Rahian eh okay um, tidak apa saya nak bagi nak balik kepada apa okay, Akilah Akilah boleh kan dengan suara saya? Okay. Okey, Aqilah. Okey, so, uh, kalau uh, pada pusingan pertama tadi saya nampak macam Akilah a uh, saya tahulah daripada uh, pendapat yang disuarakan itu seumpama macam adalah sedikit kekangan berkaitan dengan pembelajaran dalam talian. Macam Akilah sendiri ya, kalau berhadapan dengan uh, pensyarah ataupun dengan cikgu secara ya secara langsung eh bukan di dalam atas talian. Uh, berbanding dengan di atas talian uh, kalau dinyatakan oleh Akilah tadi seumpama lebih yakin uh, kalau bukan secara atas talian betul kan yes ah uh, lebih kan dan mungkin uh, nak berkomunikasi dan sebagainya kan okey jadi kalaulah saya bagi satu contoh kan jadi kalau eh uh, Akilah ni macam ada soalan Okay, soalan nak bertanya kan tentang apa-apalah mungkin kena dengan fizik ke ataupun mata pelajaran yang dipelajar. Keyakinan untuk bertanya ataupun memberi pendapat itu kalau secara macam live sekarang ni secara dalam talian ataupun secara dalam kelas fizikal yang biasa lebih rasa lebih yakin untuk uh, untuk bertanyakan soalan ataupun permasalahan. Oh, kalau saya, saya lebih yakin kalau dalam kelas. Sebab, yes. bukan semua, uh, kalau dekat atas talian, um, macam ni, um, lecturer, kalau tengah buat live, tidak semestinya dia buat live untuk satu kelas saja. Mesti untuk semua studentnya dan berbeza-beza mm. kelas dan mungkin lebih daripada 30 orang. Mm. Jadi, kadang-kadang bila lecturer tengah bercakap, um, ada satu, uh, dua atau tiga orang student ingin bertanyakan soalan, tapi um, mungkin dorang akan rasa rude um, agak beradab sikit untuk um, bercakap secara tiba-tiba tapi hmm. benda tu boleh je sebenarnya cuma hmm. kalau dalam kelas um, kelas dia lebih sedikit orang sebagai contoh kelas, kelas saya 27 orang um, dia boleh bertanya secara langsung macam tu sebab soalan soal, student kadang-kadang soalan dia bukannya satu atau dua dia lebih daripada ya lebih daripada dua tiga empat dan bila kita nak faham, kita boleh tanya, kita boleh direct dengan lecture berbanding dengan atas talian. Kalau atas talian um, agak kabur bila bertanya soalan, bila sebagai contoh kita tanya soalan dan lecturer jawab, kita pun rasa dah yakin. Um, kita faham ataupun tidak so, jawapan yang telah diberikan. Tapi kalau di kelas, kita akan rasa lebih faham um, dan senang untuk berhadapan dan senang untuk mengutarakan soalan. Okey, okeylah. Um, kalau, kalau, saya saya ya. okay, kalau saya tanya, okeylah. Kalau saya tanya, Um, contohnya kan, uh, saya bagi simple saja contoh. Okey, satu tambah satu sama dengan dua ini masalah matematik kan. Tapi hmm. yang tu dia ajar dalam kelas fizikal. Tapi benda yang sama juga. Saya kata satu tambah satu sama dengan dua, sama kan? Secara atas talian. Tapi mengapa bagi akilah hmm. sendiri lebih merasa kan? Padahal sama saja kan. Macam kalau lecture contohnya kan, kalau ha, kita ya. pergi lecture tengok powerpoint kan, saya rasa peratus untuk pelajar tu tengok pensyarah dia kalau lecture ni biasa di one way kan banyak melihat slide salin nota kan malas tengok pelajar tu tak tak pandai pensyarah dia jadi seumpama bila dia tengok slide sama juga seperti dia melihat di screen tapi kenapa bagi akilah sendiri tidak yakin sedangkan kalau di atas talian pun sama juga tengok screen apa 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 um, beza dia kalau saya lah um, uh, dia ada beza sebenarnya cuma kalau saya jelas bila saya buat kerja lain lecturer boleh tegur dan saya boleh direct tengok screen tapi kalau atas talian sebagai contoh saya off camera mm. lecturer nak nampak mungkin saya buat benda lain mm -hmm. saya cuma mungkin saya cuma masuk saya off cameras saya off segalanya. Uh, saya, saya off uh, mic uh, tapi lecturer tak boleh nampak mm. tapi kalau di dalam kelas bila saya dah faham Boleh tanya terus Tapi bila saya dah fokus Lecturer boleh tegur terus ha, Macam tu hmm, okay. Bagi saya lah Memang yeah, pembelajaran yang sama Cuma Kadang-kadang yeah. ada ada student Jenis yang Eh biarlah dah faham Tapi hmm. lah tanya soalan Ada tu orang boleh tanya soalan ha, Macam tu Okay, okay, okay. So, Di kelas semua orang Seorang dengar ha, hmm. lah maksudnya Betul lah kan Kalau di kelas tu betul-betul Real punya kan ha, So, umpama kalau macam sekarang ha, ni kan Walaupun sekarang ni pun real, macam Akilah dengan saya Aa. tapi, ada ruang lagi contohnya kalau Akilah kata, stop sekejap pergi lari, okay, tutup kamera dan sebagainya kan, Mana maknanya ah, kawalan kelas itu, berbanding dengan kalau kelas fizikal biasa tu dia lagi terkawal, betul kan Akilah? ya, okay. Okay. okay okay, saya nak kembali kepada Rahman, kerana kalau saya tengok sekarang ni kalau kita dengar uh, apa, uh, Rahman dengan Akilah ni, seumpama dia macam positif dengan negatif. Uh, sorry sorry, positif positif dia opposite. Okay. At, uh, repulsive kalau fizik tu kan, <laughs> repulsive force. Because Rahman selampaknya macam suka sangat, okay, yakin sangat. Macam Akilah atau macam agak jauh. Yeah. Kita tak boleh salahkan siapa-siapa. Bukan mungkin Betul. mungkin Akilah sahaja tapi is ada pendapat masing-masing. Cuma apa yang kita Betul. hadapi sekarang ni adalah norma baru. Norma baru kalau kita tengok sekarang ni sebabkan oleh contohnya social distancing, tak boleh berada dalam kumpulan yang ramai. Kalau kita berada dalam kuliah, bayangkanlah kan 250 satu dewan kuliah. So sekarang ni kita akan kurangkan dengan jarak satu meter tu mungkin satu kuliah tu lebih kurang satu meter sahaja. Jadi dengan keadaan yang sekarang yang uh, persekitaran normal baru ni, mau tidak mau seperti yang kita, ya yeah, saya rasa semua orang tahu pembelajaran atas atas talian adalah salah satu penyelesaian dia. Malah betul. Mungkin untuk pengetahuan ya kalau di mungkin pada zaman uh, Akilah dengan Abdul Rahman di KML di Kolej Matrikulasi sempat lagi kuliah pergi ke dewan kuliah. Kemungkinan normal baru ni semua kuliah itu akan dilaksanakan secara dalam talian. So bayangkanlah. Jadi kalau pelajar tu daripada sekolah tak pernah ya So sekarang ni dia cuma berhadapan lecture oh. Ataupun kuliah tu di satu jam tu Hanya berhadapan dengan pensyarah dia Di hadapan komputer Seperti yang dinyatakan oleh Akilah tadi Ada isu dia Ada perkara-perkara yang Dari segi kawalan kelas dan sebagainya kan Okay saya nak, nak, nak bertanya Yang ni dia macam seolah agak uh, Akilah ataupun Abdul Rahman mungkin boleh Berbalas-balas lah kan Baiklah. Okay, um, okay. Uh, Kalau saya katakan Pensyarah sekarang ni sedang, orang kata 100% sedang berusaha menyediakan bahan-bahan, orang -bahan, uh, kata secara digital. Maksudnya pelajar tu sebelum ni, kalau ada nota tu dalam bentuk hak kopi kan, boleh print, boleh hmm. boleh bawa di tangan, letak di beg. So sekarang ni, memang dengan nombor baru ni, kita perlu berhadapan dengan keadaan yang mana semua tu, orang kata di atas talian. Okay? So maksudnya pelajar tu masuk ke kelas kata tak ada buku tak ada apa kan so Betul. adakah dengan keadaan macam ni uh, satu cabaran yang besar macam mungkin akilah dengan uh, apa Rahman nanti akan masuk ke uh, IPT nanti ke dalam bola lapan nanti dengan cabaran yang macam ni uh, oh. adakah kesan kepada pembelajaran itu uh, ya kita boleh tengok positif Ataupun negatif. Okey, Abrahaman dulu. Uh, Okey sir Ya. Yeah. Kita lihat se sebenarnya, kalau kita lihat kesan ataupun kebaikan, keburukan dalam setiap perkara memang ada. Tetapi uh, yeah. seperti saya ambil contoh sebagai pelajar saya sendiri, semasa di kolej matrikulasi Saya setelah terapkan tentang pembelajaran atas talian. Dan basic basic ataupun skill skill pembelajaran atas talian itu telah ada dalam diri diri kami setelah tanamkan. Jadi bila bila mana kami masuk dalam ke alam IPT dan kami berhadapan dengan situasi sebegini, uh, saya rasa uh, tidak menjadi masalah bagi kami kerana kami mempunyai basic basic skill. Uh, yang bermasalah di sini kemungkinan bagi pelajar pelajar sekolah menengah yang akan masuk ke uh, alam universiti ataupun college. Jadi uh, sebenarnya pembelajaran atas talian ni sangat mudah. Memang pada awalnya memang agak susah sedikit. Saya sendiri pun pada awalnya untuk mempelajari agak pening sedikit. Tapi bila lama kelamaan bila saya pelajari uh, pembelajaran atas talian ni dia sebenarnya sangat mudah dan jika kita ingin belajar betul-betul pembelajaran atas talian ni sangat membantu dan kita boleh faham seperti mana kita fahami di dalam kelas. Jadi saya rasa dia tidak akan menjadi isu bila mana guru-guru uh, ataupun pensyarah membantu pelajar-pelajar memberikan uh, penerapan untuk pembelajaran atas talian insya Allah. Okey, okey Akila, uh, kalau saya tanya kamu, um, jikalau-lalah uh, kamu tiba-tiba belajar nanti 100% bahan pembelajaran itu dalam talian contohnya kan saya bagi kan mana tak ada lagi kamu langsung tak jumpa jadi kamu secara atas talian hujung semester terus apa okey uh, terputus akilah okey apa abdul man okey apa kita terputus okey okay. jadi saya terputus saya ingat uh, saya nak terus kepada uh, berdasarkan pada soal sedik saya akan share apa share screen dulu okey dapatkan dulu Okay. Okay, saya nak pergi kepada Okay. Ah uh, Yang nombor tujuh belas tu ya. Nombor tujuh belas itu kalau kamu tengok dekat uh, soal selidik tu ya. Saya dapat memberikan lebih tumpuan semasa perbincangan secara dalam talian berbanding dengan kelas biasa. Jadi, uh, saya tidak pasti ya, perbincangan ni perbincangan yang macam mana dalam bentuk forum ke ataupun dalam bentuk uh, diskusi dan sebagainya. Jadi uh, soalan saya kat sini, okey, okey. Akilah dah ada ada ya. Okey, Akilah putus tadi kamu. Okey Akilah, dengar suara? Okey Akilah, ya. saya balik kepada soalan tadi ya. Okey ya. Akilah, jika kalau uh, katakanlah kamu nanti pergi uh, belajar kan. Katalah satu keadaan ya mana kamu oh, okey Ryan dah masuk, saya nak terus eh. Okey Akilah ya. Tiba-tiba kos yang ditawarkan tu adalah 100% atas talian. Ah contohnya kan jadi bila suatu sepatu atas talian maksudnya kat sini uh, kamu kita tidak akan berjumpa dengan pensyarah secara real lah kan okey jadi mungkin uh, kekangan kekangan yang dinyatakan oleh Akilah tadi uh, menyebabkan agak agak uh, halangan untuk belajar dalam talian adakah Akilah akan kekal oh kalau macam ni mm, biarlah saya belajar tak orang kata apa tak, adakah ada usaha Akilah sendiri oleh kerana belajar tu seratus patuh atas talian untuk belajar menyesuaikan diri. Ada tak lepas ni ada inisiatif untuk menyesuaikan dengan uh, belajar secara dalam talian jikalau terpaksa ataupun kekal dengan orang kata status quo. Akilah. Uh, kalau memang seratus peratus di atas yeah. talian, um, saya boleh sebenarnya tu belajar atas talian. Cuma um, lektura, kalau dalam kelas, lektura fokus kepada seorang, satu orang, satu orang student. Mm -hmm. Tapi kalau di atas talian, tidak semua dia boleh fokus. Tapi kalau dalam kelas, contohnya kita exam, bila kita nak faham sesuatu, dia boleh tengok kelemahan setiap student-student tu macam mana. Tapi kalau di atas talian, kadang-kadang um, ada yang um, bila kita nak tanya, kadang-kadang dah terjawab tapi kalau memang kita, memang untuk belajar atas talian, saya boleh sebenarnya okay. cuma perlukan fokus yang lebih Okay, lah. okey Akila. Maksudnya kat sini jika kalau so kita perlukan ya. kecap semua. Mm -hmm. Okey Akila, kalau saya tanya uh, kamu eh uh, kamu di belajar atas talian tetapi antara face to face kamu dengan pensyarah saja maksudnya lebih berfokuslah kan berbanding dengan kalau Uh, ah, lebih fokus. Itu yang kamu lebih, lebih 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 setuju yang macam tu kan? Berbanding dengan kalau lecture dalam online tetapi pelajar dia tu 100. Kan? Jadi kawalan hmm. uh, pensyarah tu agak lebih sukar eh. Okey okey ya. Jadi kita nampak okay, ada ada isu kat hmm. sana tu. Okey, okey Ryan saya ada putus-putus. Ryan, okey dengar suara saya. Ryan. Ryan. Okay, mungkin Ryan ada masalah talian sedikit. Okay, tak apa ya. Okay, kita untuk pengetahuan ya, uh, untuk sesi kita pada malam ini, uh, ya sesi santai saja, uh, lebih kepada perkonsian. Okay, bekas-bekas uh, uh, pelajar yang mana uh, pernah uh, belajar secara atas talian. Ada pendapat masing-masing. Kita tak boleh katakan yang ini betul, yang ini salah dan sebagainya. Saya rasa apa yang dibincang oleh tiga-tiga orang uh, panel kita pada malam ini sebenarnya adalah merangkumi semua. Yang mana isu-isu itulah yang berlaku terutama macam guru-guru uh, atau pensyarah yang akan menerima kumpulan pelajar baru nanti dengan norma baru nanti salah satunya adalah berapa dengan uh, pembelajaran di dalam talian. Jadi uh, perlu ada persediaan. Okay saya nak terus kepada uh, soalan yang seterusnya ya. Uh, hasil daripada dapatan saya uh, kongsi uh, saya punya skrin ya. Okey Okey, saya tertarik dengan satu dapatan hasil daripada soal selidik yang dilaksanakan eh. Okey, yang ni uh, uh, kalau boleh nampak dekat uh, skrin itu ya. Eh, uh, yang nombor 46 itu kemudahan komputer tak ada di rumah ataupun di asrama ataupun di kolej ke di mana-mana. Okey, soalan ini saya tak nak berfokus terlalu fokus kepada tak ada komputer kerana bila saya tengok dapatan soal selidik ini yang betul-betul memang orang kata apa sebenarnya dia terbalik ya yang memang bersetujulah maksudnya tak ada kemudahan ataupun ada isu di sebalik uh, kemudahan gadget ataupun peralatan yang nak digunakan untuk belajar okey soalan saya kepada <coughs> Rahman dulu okey Rahman jikalau secara base secara Oh kata untuk belajar atas talian, cukup ke dengan hanya kata smartphone ataupun dengan telefon saja, Rahman? Badass. Walaupun dengan tak ada komputer. Uh, pengalaman Rahman. Okey. Okey, saya. Ya, saya. Uh, jika lagi kita sebut pasal gadget alat-alat untuk secara atas talian ni sebenarnya setiap daripada pelajar sekarang mempunyai telefon, uh, telefon pintar. Jadi uh, telefon yeah. pintar ni merupakan uh, satu alat minimum yang kita boleh gunakan untuk pembelajaran atas talian dan kita boleh uh, ikuti pembelajaran secara live dengan pensyarah-pensyarah dan bahkan kerja-kerja assignment yang diberikan oleh pensyarah itu pun kita boleh selesaikan dalam phone juga. Uh, itu tidak menjadi alasan. Tetapi di sini persoalan dia tentang keselesaan seorang pelajar tu dan masa yang digunakan dalam Uh, phone. Bila mana uh, kalau pembelajaran atas talian menggunakan telefon secara live itu tidak mempunyai masalah sebagai saya. Sebab uh, kebanyakan time college pun saya menggunakan telefon untuk pembelajaran atas talian. Tetapi masalah di sini berlaku bila uh, tentang tugasan assignment. Bila mana uh, belajar diberi assignment bukan tidak boleh dia lakukan uh, buat assignment dalam telefon. Tetapi berbanding dengan laptop. Ataupun komputer, dia akan memakan masa yang agak sedikit Berbanding dengan telefon, dia boleh jimatkan masa di Laptop sebab mempunyai screen yang besar, mempunyai keyboard Jadi pelajar agak senang untuk membuat kerja-kerja assignment Dan di telefon Kita maklum bahawa skrin kecil dan Keyboard yang kecil akan mengambil masa yang banyak Tapi uh, bagi saya Tidak Laptop, uh, ketidakadaan laptop komputer bukan alasan bagi seorang pelajar untuk menghadiri uh, ataupun mengikuti pembelajaran secara atas talian. Cuma maksudnya kat sini yes, ya betul saya rasa kalau hmm. kita ada telefon smartphone itu dia agak agak portable hmm. kan. Yes. Ya kalau setakat uh, mendengar lecture apa semua kan tapi untuk membuat assignment yes, tugasan hmm. lab, lab lab report dan sebagainya kan perlu peralatan yang macam uh, laptop ataupun paling-paling pun tab ataupun iPad dan sebagainya yes. kan. Betul tak Rahman? Okey. So jadi uh, okey saya nak tanya Akila. Akila masa uh, belajar KML hari tu uh, banyak uh, ada ada laptop. Memang pakai laptop dengan telefon ataupun telefon saja smartphone. Ada. Ya yeah, Akila. Apa tu? Tak uh, masa belajar di KML hari tu banyak uh, banyak Uh, menggunakan telefon, laptop, ataupun pakai smartphone sahaja, ataupun teman-teman langsung tak ada laptop. Uh, ada laptop, ada smartphone. Okey. Mm -hmm. uh, jadi memang memang guna lah. Memang, memang guna. guna. Okey. Sebab senang. Sebagai contoh, kalau tengah um, ada kerja rumah, okay. dia nak ada maths, hmm. ada fizik, ada kemis. Jadi kadang-kadang um, satu telefon tu dah cukup. Okay. Kita perlukan untuk um, search. Hmm. Okay, okay, okay. Saya good. nak pergi pada okay, Ryan. Okay. Dengar suara saya. Um, saya um, dengar tapi tak kuat saya balik-balik kena kick keluar. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa. Ada lah tu. Okay, tak apa. Okay, Ryan. Soalan saya. Oh, dah putus dah. Terus kena. lain tak berapa. Okey, Akilah. Akilah dengan suara saya. Okey. Okey, yes, macam ni. Jadi, nasihat katalah kalau pelajar yang nak masuk ke ke kolej kan, katalah ke ke matrikulasi nanti kan, uh, smartphone, laptop perlu ada kan? Akilah. Uh, laptop perlu ada. Perlu ada. Smartphone mm -hmm. pun perlu ada. Perlu ada. Mm -hmm. Tapi kalau, kalau saya tanya ada laptop pun dapat. Asal ada. Okay. Asal ada apa? Kalau ah smartphone. Smartphone. Tep. Paling penting smartphone lah. Smartphone kan? Ha, ah. Sebab nak nak kan kita mau bawa laptop ke mana mana. Yeah. Kalau si kalau kan laptop berat. Jadi mm. smartphone lagi senang okay, lah. okay okay okay. Saya nak bagi kepada Ryan nanti tu. Okay okay Ryan dengan suara saya. <tuh> Uh, hello Ryan, sir. dengar saya, dengar saya. Ya, sir. ya, dengar. Ah, dengar. Macam ni Ryan, kalau di kat universiti tu, Ryan banyak pakai laptop, banyak pakai smartphone untuk kelas online? Uh, kebanyakan laptop lah sebab so, mau buat tu kerja kursus, assignment dan seluruhnya okay. uh, berlangsungnya kuis dan sebagainya lah Banyak laptop kan? Hello. Ah, ya, dengar, dengar, yeah, dengar. Saya dengar. okay, okay. Tapi kalau di peringkat universiti, uh, macam uh, <coughs> smartphone tu sendiri kan. Kalau kalau kita tengok smartphone sekarang ni dia setengah-setengah tu dah macam level tu lebih kurang sama dengan okey saya uh, yeah. ayat selalu putus. Tak apa. Okey, <laughs> saya nak balik kepada Rahman kan. Eh okay, Rahman, Terima jadi teruskan, teruskan. kalau kalau saya bagi persen laptop yes, dengan sahab. smartphone kan. Yes. Berapa sahab. pemberatan Rahman boleh bagi? 50 50 ke 50 70 -30, 30 ke dari segi penggunaan itu. Dari segi ni. Uh, dari segi penggunaan saya rasa telefon 60 dan laptop 40% set. Dia oh, agak 60-40. Agak, agak seimbang yes. eh. Okay, Akilah. Laptop, uh, smart, smartphone, laptop, persen. Boleh, kalau boleh bagi ratio dia. And smart, smartphone 70%. Oh, smartphone laptop 70%. Okey, okay. Saya tanya Ryan. Ryan boleh dengar? Yes, sir. okay, boleh, kalau boleh, saya boleh, tanya. Boleh, Ya, dia lain tu. Tak tahu. Okey, tak apa-apa. Okay, apa. uh, kalau di universiti, Ryan sendiri pengalaman, uh, kalau penggunaan laptop dengan smartphone kan, because smartphone sekarang dia punya level tu lebih sama dengan laptop. Kalau bagi persen yes, penggunaan sir. smartphone dengan laptop atas talian tu, yang bagaimana persen yang Ray, uh, Ryan boleh bagi? Mungkin 70% uh, smartphone, 30% uh, laptop apa? 60% handphone, smartphone dan, dan 40% smartphone. untuk laptop. Ya, yeah, so yeah. smartphone segala-galanya sahaja yeah, Ya, segalanya. Dia fleksibel, yeah. dia ringan yeah, dan fleksibel. dia Ya, yeah, okey. Okay. Jadi kalau kita tengok tiga-tiga panel tadi Ryan, Akhilah, Rahman belum mengatakan Smartphone itu penting. Yang memang betul ya, untuk uh, Kumpulan pelajar yang mungkin baru nak masuk matrikulasi nanti saya rasa Memang smartphone. Dan smartphone pun kita kena tengok Kalau boleh smartphone itu, skrin tu kalau boleh Agak besar sedikit kan Ah sesuai betul, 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 betul. kita ah ha, betul lah ha. macam walaupun bukan sekadar smartphone tapi smartphone yang sesuai. Tapi ah ha, itulah macam dicerita oleh Akilah Rahman tadi macam lain juga. Satu tahap bila kita nak buat laporan amali, bila kita nak buat tugasan tak sesuai sudah kita punya smartphone. Mungkin kena beralih kepada laptop. Jadi gabungan laptop dengan smartphone itu kena datang dengan satu package. Okey dan kalau boleh pelajar tu kalau dia pergi ke lecture ke tutorial ke atau pergi library ke study Uh, benda tu adalah kan maksudnya tiba-tiba kena buat assignment so ada laptop tiba-tiba tapi sebenarnya uh -huh. kalau yang light assignment ataupun light punya tugasan dekat ha dekat kita punya uh, smartphone pun boleh okey saya nak pergi kepada okey kita sebenarnya satu jam saja untuk sesi pada malam ini uh, ini macam pusingan terakhirlah kan uh, so ter Biasa kalau terakhir ni Biasanya memang soalan dia tu agak panas sedikit lah Soalan tu tak panas eh, kan, Saya rasa Jadi Uh, saya tak nak kongsi uh, soal selidik kerana bila saya tengok pun memang memang ramai semua setuju tapi realitinya bukan soal selidik yang saya lakukan sahaja dekat uh, kumpulan pelajar ni kalau saya tengok kajian-kajian lain pun sama juga isu akses internet isu tak ada data isu tak ada signal internet isu uh, isu yang ni sebenarnya kalau kita tengok adalah isu yang asas bagaimana kita nak belajar secara atas talian sedangkan tak ada internet. Internet itu sendiri memerlukan data, memerlukan akses untuk kita berkomunikasi dan sebagainya. Jadi kalau kita tengok bukan kita bukan nak menyalahkan institusi, kita bukan nak menyalahkan pihak tertentu, cuma isunya sekarang ni eh dari segi pengalaman belajar itu sendiri. Okey saya nak tanya uh, a kita Rahman sendiri kan kalau Uh, berkaitan dengan data ataupun akses internet itu apa uh, Rahman boleh boleh kongsikan ataupun boleh berkongsi berkenaan dengan dokumen dat pentingnya data itu kalau pembelajaran atas talian. Okey Rahman, silakan. Baik, baik, terima kasih. Uh, sebenarnya bila yeah. kita sebut tentang data internet dan pembelajaran atas talian ni dia berkadar langsung pembelajaran atas talian hmm. berkaitan langsung dengan internet dan kepantasan internet itu. Ah. <laughs> uh, nah, jadi, ya betul betul. Sejauh mana pantas internet yang diterima ataupun yang didapati oleh pelajar uh, begitu lancarnya lah mereka dapat kami sebagai pelajar akan dapat uh, belajar dengan lancar dan lebih faham. Dan okay. kepantasan inter internet memang sangat-sangat penting sebagai pelajar dan Almak uh, kita maklum bahawa internet kita tidak dapat di secara uh, percuma. Jadi kadang-kadang ada pelajar yang mempunyai isu kewangan dan isu isu kewangan untuk membeli data internet. Jadi inisiatif yeah. untuk uh, membekalkan internet sepantas dan secukupnya itu amat penting sebagai pembelajaran atas talian bagi saya. Okay. Kasih. Okay, akilah isu data internet untuk belajar atas talian macam mana? Ya, yeah, Akila. Uh, isu berkaitan dengan itulah akses internet. Uh, bagaimana uh, boleh mengganggu kelancaran hmm, pembelajaran? Akses internet. Ya. Yeah. Silakan Akila. Um, kalau kalau sekarang pun internet dah berapa bagus. bagi akses internet tu penting untuk belajar secara uh, atas talian sebab lagi-lagi um, kita bila lecture bagi um, bercakap, tengah buat live, tengah buat video, internet tu penting sebab um, semua, semua student perlu faham. Ada jenis yang internet dah berapa laju jadi yang dapat catch up, um, video pun dah berapa lancar. Jadi memang sangat pentinglah untuk student bukan saja di rumah, di kolej, di tempat lain pun perlu laju juga dia punya internet. Okay, uh, Ryan. Okay, Ryan kan? Boleh dengar, boleh kan, Ryan? Boleh, boleh. Okay, ya. Yeah. Okay, isu berkenaan dengan okay, akses uh, internet data. Saya tak tahulah beri pekat universiti macam mana. Bagi Ryan sendiri, uh, bagaimana pentingnya data itu? Ataupun uh, uh, ke kemudahan internet untuk pengajaran atas talian? Okay, so, uh, pada pendapat saya, akses internet sangat penting tanpa kemudahan akses internet pelajar tidak akan dapat mencari maklumat untuk kerja kursus, assignment dan sebagainya dan tidak dapat berinteraksi dengan guru serta rakan-rakan dan juga pelajar tidak dapat menghantar kerja kursus atau assignment pada waktunya dan hal ini akan juga dapat mempengaruhi keputusan dan prestasi pelajar sendirilah tetapi dengan adanya akses internet ini Uh, hmm. Kerja pelajar dan guru akan menjadi lebih mudah dan cepat uh, Contohnya guru mm, memuat naik uh, tugasan yang perlu diselesaikan Dan kepada pelajar Dan pelajar boleh menyiapkan pelajar, uh, tugasan tersebut dengan lebih efektif uh, Itu saja dari saya. saya okay, Jadi kalau kita dengar daripada ketiga uh, panel kita tadi Memang mengatakan dan saya tak nafikanlah di peringkat luar pun secara realistik data internet ataupun kemudahan internet memang penting macam uh, Rahman cakap tadi dia berkadar terus dengan okey keberkesanan okey proses pembelajaran kita jadi jelas uh, dengan uh, orang kata apa uh, norma baru ni saya rasa uh, salah satu syarat utama adalah kemudahan uh, kita punya akses internet untuk memastikan proses pengajaran dan pembelajaran itu berjalan dengan lancar. Okey, saya rasa kita sudah menghampiri satu jam. Oh, okey. Ya, yeah, menghampiri satu jam. Jadi, ya, yeah, sebelum kita uh, habis sesi perkongsian kita, live perkongsian kita pada malam ini. Sebenarnya perkongsian ini, Uh, seperti yang saya katakan awal tadi kan uh, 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 Dirakam dan akan diletak di channel saya Dan akan dirujuk sebagai rujukan Kerana apa yang tiga panel nyatakan ini uh, Ini macam kami sebagai pensyarah mendapat idea Apa pengalaman pelajar itu kan untuk kami menyediakan Terutama dengan nama baru ni uh, setengah sesi pembelajaran itu Kita akan laksanakan secara atas talian Jadi uh, saya nak uh, Pusingan terakhir okay. Pusingan terakhir ni tak ada soalan Okey, saya nak pergi kepada <coughs> Rambang dahulu. Okey, pembelajaran, pembelajaran atas talian okey tenang saja, best ke? Okey, itu saja soalan dia. Okey, okey, Rahman. <coughs> yeah. Okey, sir. Soalan sir, pembelajaran talian best atau tidak sebenarnya dia sangat-sangat best, sir. Sebab, kenapa saya katakan best? Pembelajaran atas talian ni kami sebagai pelajar mengikut keselesaan masing-masing seperti saya sekarang berada dalam bilik seorang dan fokus utama saya ni hanya pada telefon hanya pada sir dan pada panel-panel yang lain dan saya berada dalam pakaian yang yang saya suka yang saya selesa jadi dia sangat best sangat best bukan bukan macam bila kita pergi kelas kita perlu pakai formal kita perlu uh, jaga rambut jaga penampilan dan kadang-kadang panas suasana panas apa semua dan tapi kalau secara atas talian ni memang memang sangat best sebab kita berada dalam keselesaan masing-masing dan kita boleh uh, duduk dan kita boleh belajar secara santai dan selesa Ya, yeah. santai itu penting ya, Bajar santai ya. Penting. Saya suka uh -huh. tu. Saya rasa ya. Okey, uh, saya ingat uh, baju yang dipakai oleh Rama tu ada di sponsor khas tu. Cuba boleh tunjuk kat kamera tak? <laughs> Siapa yang sponsor? Ada ada. ada. <laughs> <Bisa> sponsor <laughs> tu ada kat sana kan? Ah. <laughs> <laughs> Dah <tentu> okay. Ya. Ya. Okey. Ya, sebalik kepada apa? Ya, yeah, dia tak penuh. <laughs> penuh. <laughs> Okey, balik kepada kepada Akilah ya. Akilah. Timpul sahaja dia uh, Actually Best ke belajar dalam talian ni? Akilah Apa tu? Ya? Tak uh, Ya secara Secara kesok -kata kesimpulan ni kan uh, Belajar dalam talian ni Sebenarnya best ke? Akilah Ataupun Ryan dulu Ryan Uh, Ryan, apa, apa soalan tu? Ah dia sir? Uh, dia pasallah ke... ah best ke uh, tak best? Macam tu je lah. Okey, secara ni lah secara raya sendirilah. Uh, uh, best jugalah, sir. best juga lah se sebab dia menimbulkan sikap berjimat cermat dalam kehidupan saya. Uh, contohnya sebelum <laughs> ini saya yeah. menggunakan internet untuk hiburan ya uh, tanpa oh, menghiraukan okay. tentang hmm. data dan sebagainya. Tapi sekarang okay. saya mula bersikap uh, berjimat cermat, -cermat, cermat, cermat eh? uh, dalam menggunakan data internet saya. Okay okay okay, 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 Hmm. Okay, so Akilah dia agak ter terputus. Okay, tak apa. Okay, jadi uh, hmm. Secara okey secara, kesimpulannya untuk malam sesi pada kita mal malam ini so kita boleh nampak ya uh, panel-panel yang uh, tiga orang tadi ya daripada Ryan, daripada Abdul Rahman, daripada Akila, Akila terputus tak ada, tak ada, ni. Kita boleh nampak ya. Uh, macam saya katakan tadi, kami sebagai uh, cikgu pendidik untuk berhadapan lagi dengan kumpulan pelajar dengan nama baru ni, so kami perlu menyediakan ya nama baru banyak berkisar kepada pembelajaran atas talian. Jadi apa yang perlu kamu yang kami sediakan kepada kumpulan pelajar nanti seharusnya sesuai dengan citarasa. Tidak guna ya kami buat satu contohnya uh, uh, kelas dalam talian yang canggih ada meletup, ada bunyi apa semua kan. Pelajar tengok 2 minit tidur. Tidak guna. Betul tak Ryan? Betul betul. <todak> betul. <sah. todak> betul kan? <todak> Jadi betul sah. betul. Ha itu ya, <todak> ha itu yang kami itu yang kami kami nak supaya walaupun mungkin, uh, kelas tu simple sahaja, simple tetapi dia efektif, berkesan. Ha, dia macam faham Contohnya kalau fizik tu Kita katakan contohnya Berkenaan dengan uh, Force oh Dengan simple penerangan Dalam, dalam 1-2 minit Dia faham Berbanding dengan Kelas 1 jam Pelajar betul tu Betul sir ha, Okay saham. Itu ya. tapi Saya pun berterima kasih lah Hasil daripada perkongsian kamu Akilah Okay Akilah Dengar suara saya Okay Akilah Soalan tadi uh, uh, Belajar atas talian uh, Best ke? Itu saja. Sebenarnya nak ditanya Okay. Hello. Tak Tidak dengar, dengar suara. Oh. Tidak dengar. Oh, dia mute ya. Eh? Okay, Akila. Akila. Testing mic one to three. Okay, Akila. Dengar suara. Tidak dengar. No, no. Aaron Melzenbu, hmm. testing mic one to three. Akilah, you, okay, ayo. Okay, Akila. Dengan suara. Okay. Nampaknya Akilah tak tak, tak boleh dengar suara. Okey tak apa. Okey, saya rasa daripada pendapat Akilah tadi kita boleh boleh faham kan. Ada yang dia setuju, ada yang dia kurang sedikit. Okey, tapi tak apalah itu masing-masing. Yang pentingnya macam kita bincang awal tadi this is normal baru. So mau tidak mau kita perlu hadapi. Okey. Jadi kita sudah di penghujung rancangan sudah hampirlah lebih satu jam. Jadi pertama saya kita nak ucapkan terima kasih kepada panel kita pada malam ini. Pertama tadi, Rahman jauh daripada sempurna. Saya harap <laughs> terus kekal handsome, terus kekal ceria di sana. InsyaAllah, <laughs> InsyaAllah uh, bulan Amin. lapan nanti masuk universiti. Okay. Okay Ryan memang kata sudah sekarang dah belajar universiti. Saya teruskan belajar. Okay terus gigih belajar. Masih sir. So. Uh, sehingga berjaya. ya nanti kita tetap berhubung ya. Eh. Ada apa-apa kita lebih bincang. Mungkin okay, lepas InsyaAllah. nanti sesi boleh, nanti so, next sesi. Boleh, so. Okay. Saya akan panggil lagi untuk berkongsi kan. Ya, jadi saya apa kuasa kuasa ni sebenarnya dia banyak uh, bila ber, apa dengan ber, ber, bagi pendapat saya sendiri pun mendapat idea kan dan sebagainya okey terima kasih juga kepada audien kita pada malam ini ya yang datang berkunjung uh, ke sini kita ada beberapa lah kita ada Aaron Melson ini bukan pelajar saya Aaron Aishin Melson K. bro Aaron Melson. ya yeah, Neti Zahura Aiman AKR besar sampai Ah, lepas tu kita ada Afiq, Valerie, banyak hmm. ada Okay, ini perangkat bekas perangkat. Tapi tidak apa, kan? Okay? So, jadi Akilah. Oh, saya rasa dia mungkin ada sikit masalah, tak apa. Jadi, saya rasa untuk sesi pada malam ini, sebelum kita habis, ucapan terakhir uh, Rahman <coughs> daripada Sempurna kepada, ya, yeah. Uh, orden kita ataupun siapa-siapa sebelum kita uh, habis sesi kita pada malam ini Ya, yeah. ba ramai. Baiklah ucapan terakhir daripada saya ialah pembelajaran atas talian ni memang berkait rapat dengan kehidupan kita sekarang dengan normal baru dengan keadaan begini. Jadi kita tidak boleh lari daripada pembelajaran atas talian. Cuma kita perlu perbaiki dan kita perlu teliti uh, lebih jauh uh, bagaimana kita lancarkan lagi pembelajaran atas talian bagi pelajar di luar sana yang ingin masuk ke alam kolej. Sila pelajari sebuah sedikit tentang pembelajaran atas talian dan bagi pencara-pencara Uh, kami mengharapkan untuk lagi melancarkan uh, pembelajaran atas talian ini. Sir. Okay, itu okay. Saya. Terima kasih. Okay, Ryan. Kata-kata <laughs> uh, akhir uh, kita, ya, berkenaan dengan be belajar atas talian <coughs> uh, kita perlu uh, menyesuaikan diri dalam kehidupan norma baru ini, sah. Uh, okay. Stay young and dangerous itu saja saya <coughs> <laughs> Stay okay. engine and dangerous. Oh yo. <laughs> yes, sir. <laughs> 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 itu dia okay, itu dia. Okay, ya. okay uh, okay. okay, Oleh apa Akila putus-putus. Okay, kata-kata yang terakhir sebelum kita habis sesi ni Akila kepada ya mungkin pada audiens. ya, dengan sudah. Okay, okay. Ya, cakap saja. Okay, boleh boleh teruskan. Okay. Um, kata terakhir kalau Um, masih diteruskan lagi online class. Um, student um, perlu perlulah perlu fokus sebab mm um, bukan senang untuk lecturer buat um, live bagi assignment. Jadi student perlu fokus jangan ada um, mungkin mungkin ada di luar sana student yang um, ambil benda ni benda yang remeh-temeh. Jadi um, student sepatutnya lebih fokus dan lagi-lagi lagi-lagi uh, dengan um, bila sudah mulanya kelas, bila college sudah buka, jadi dia mesti lebih fokuslah. macam tu. Okey, jadi ketiga-tiganya okay. sudah bagi kata-kata akhir. Jadi untuk sekali lagi kepada audien kita yang sudah datang uh, sesi malam ini saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Insyaallah pada masa-masa terluang untuk akan datang kita akan jemput lagi ya. Okay, panel-panel kita yang tiga ni untuk berkongsi ataupun mungkin pelajar-pelajar uh, uh, yang uh, yang lain sok sama-sama kita berkongsi. Yang penting kita Hello. punya silaturahim, kita punya ukhuwah, kita punya persahabatan kita punya ni tidak terputus kekal untuk selama-lamanya. Okey, jadi Hello. akhir kata daripada saya sekian. Terima kasih. Selamat malam, salam sejahtera. Bye bye.